Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para jemaah sekalian, marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita pada malam ini dengan kita berselawat pada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma salli wa sallim. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa ala alihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika Allahumma salli. wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala
وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، يا ما فهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك معرفتك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan dapat sama-sama kita pada malam ini dalam kita membicarakan tentang keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit. Disembuhkan semua penyakit, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, syukur pada Allah di mana pada pelajaran kita semalam kita telah menyebutkan daripada kemuliaan dan keagungan kita Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah SWT telah muliakan dia dengan baginda adalah orang yang lebih utama kepada sekalian para nabi dan rasul yang dahulu, lebih daripada umat-umat nabi dan umat-umat nabi dan rasul yang dahulu. Seumpama kaum Yahudi dan Nasrani, mereka itu adalah umat Nabi Musa. Kaum Yahudi umat Nabi Musa, Nasrani adalah umat Nabi Isa AS. Tetapi Allah SWT telah jadikan Nabi kita Rasulullah SAW dan umatnya lebih utama bersama dengan Nabi Musa, lebih daripada kaum Yahudi. Lebih utama dengan Nabi Isa AS, lebih daripada kaum Nasrani. Kenapa? Kerana kaum Yahudi dan Nasrani mereka telah merubah daripada ajaran yang dibawa oleh nabi-nabi mereka. Tetapi baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umatnya sama-sama mereka itu mengikuti apa yang telah sama dibawa oleh para nabi, Nabi Musa, Nabi Isa dan nabi-nabi dahulu. Kenapa? Kerana tak ada perubahan pun dalam bab akidah, dalam bab tauhid, dalam bab kita beriman dengan Allah. Semua nabi dan rasul tu membawa mesej, risalah yang sama. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih utama dengan para nabi dan rasul dahulu, lebih daripada umat-umat nabi dan rasul dahulu. Demikian juga kita telah mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih utama
dengan orang mukmin lebih daripada orang mukmin terhadap diri dia. Kita sayang diri kita, tapi sayang diri kita, kita bagi makan. Kita sayang diri kita, kita bagi pakaian. Kita sayang diri kita, kita carikan tempat tinggal yang baik. Tapi itu hanya buat sementara saja. Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sayang kepada kita lebih daripada diri kita dengan nak menyelamatkan kita daripada azab Allah yang besar di yaumul qiyamah kelak. Itulah dengan baginda Nabi menyampaikan dakwah Islam kepada kita. Alhamdulillah. Ya, begitulah dia Allah SWT telah gambarkan Nabi kita sebagai Raufur Rahim, yang sangat belas kasihan, yang sangat penyayang kepada orang-orang yang beriman. Demikian juga kita telah mengatakan ya bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, pada malam ini kita menyambung lagi akan kemuliaan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi kalau kita dengar nama Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, segeralah untuk kita berselawat kepada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi silakan para jemaah ya, apa yang kita sekarang sedang lakukan dengan pengajian kita ini, bolehlah kita share dengan kawan-kawan kita semua. Mudah-mudahan mereka juga dapat manfaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Ya, dalam kitab ini yang mana telah saya sampaikan, iaitu Azimu Qadrihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebesaran keagungannya baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang telah disusun oleh Ustaz Khalil bin Ibrahim. Semoga Allah merahmati dirinya dan juga bertinggikan darjatnya dan melimpahkan keberkahan ilmunya kepada kita, kepada guru kita tersebut. Marilah sama-sama kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yang kesembilan daripada kemuliaan dan keagungan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kaunuhu sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam minnatan biman yamtannullahu ta'ala biha ala ibadi. Artinya, adalah diri bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merupakan nikmat yang di mana Allah Ta'ala telah kurniakan nikmat itu kepada hamba-hambanya. Jadi, keutusan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah nikmat yang besar daripada Allah Ta'ala. Sebenarnya nikmat itu banyak. Allah Ta'ala sini berfirman, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Andai kata kalau kamu nak menghitung nikmat Allah, pasti tak terhitung. Tapi daripada begitu banyak nikmat Allah, ada dua nikmat yang paling besar sekali. Nikmat pertama ialah nikmat iman, nikmat Islam. Itulah nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita. Dan itulah yang Allah Ta'ala telah firmankan, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Bahkan Allah Ta'ala telah mengurniakan kepada kamu dengan memberi hidayat kepada kamu kepada keimanan. Itulah merupakan nikmat yang paling besar. Orang ada rumah, ada harta, ada nama, ada kedudukan, tapi tak ada iman. Apa yang boleh jadi? Lepas dia hidup 100 tahun, 1000 tahun pun, mati besok, na'udzubillah, ke dalam neraka Jahannam. Na'udzubillah mazalik. Tetapi Allah SWT telah memberikan kepada kita orang beriman dengan nikmat iman. Walaupun hidup kita susah, miskin, kedana. Berapa lama? 800 tahun, 1000 tahun, tak ada pun. 100 tahun pun tak ada, ya. Tetapi di akhirat, maka dia akan dimasukkan dalam syurga Allah kerana dia adalah orang yang beriman. Jadi ini adalah merupakan nikmat yang besar sekali kepada hamba-hamba Allah. Jadi kita orang yang beriman, kita bersyukurlah kepada Allah ya dengan nikmat iman ini. Jangan kita rasa kita ni kecil, kita susah, kita ni banyak masalah. Itu memang sudah sedia maklum. Dunia ini Allah Ta'ala jadikan bukan untuk kita bersenang lenang, tak ada. Dunia ini Allah Ta'ala jadikan memang untuk kita dicuba, untuk kita diuji, untuk kita diperiksa sejauh mana keimanan kita. Ahasiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu sangka mereka akan dibiarkan dengan mengatakan kami telah beriman dengan tanpa mereka itu diuji oleh Allah? Pasti akan Allah Ta'ala menguji mereka. Nah, kalau kita sudah ada keimanan,
Tetapi bagaimana cara kita nak melaksanakan iman itu, dengan jalan bagaimana, dengan ibadat bagaimana? Itulah dia nikmat yang kedua yang Allah Ta'ala telah beri pada kita, iaitulah dengan utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Allah Ta'ala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqallahul aliyyul azim. Artinya, laqad mannallahu 'alal mu'minin, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan kepada orang beriman. Dengan apa? Idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Dengan Allah Ta'ala telah mengutuskan kepada mereka daripada kalangan mereka, iaitulah Rasul pesuruhnya, iaitu Rasulullah SAW, yang dimana membacakan kepada kamu kitabnya, ayat-ayatnya, dan mensucikan kamu dari sekalian kotoran najis, syirik dan juga dosa-dosa, dan mengajar kamu daripada Alkitab dan Al-Hikmah, iaitu pada Al-Quran dan juga pada Sunnah, dan kamu adalah sebelum itu adalah daripada golongan orang-orang yang sesat. Jadi daripada ayat ini, Allah SWT nak beritahu pada kita bahawa sesungguhnya Allah SWT kurniakan kepada kita nikmat dengan utusan Rasulullah SAW. Dan ini tidak diberi kepada kaum yang lain. Kaum yang dahulu, nabi-nabi mereka hanya sekadar penyampaian, tetapi tidaklah sepenuhnya dikatakan sebagai nikmat yang besar. Manakala Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh Allah Taala sebagai nikmat yang besar yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Ta'ala atas nikmat iman dan nikmatnya di mana Allah Ta'ala telah kurniakan kita seorang kekasihnya, iaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, para jemaah yang dimuliakan Allah, sebenarnya ini memang benar-benar satu nikmat. Sebab itulah para sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, mereka selalu berkumpul, dan dalam perkumpulan mereka itu mereka berbincangkan tentang nikmat Allah Ta'ala dengan iman, dengan Islam, dan dengan nikmatnya keutusannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pernah satu masa, sebagaimana diriwayatkan oleh Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu an, di mana beliau telah mengatakan Rasulullah SAW satu masa keluar daripada rumahnya dan mendatangi masjid dan mendapati satu halaqah. Satu halaqah itu satu bulatan, iaitu satu perkumpulan daripada para sahabat-sahabat. Nabi pun bertanya kepada mereka, ma ajlasakum, apa yang buat kamu duduk di sini? Maka mereka mengatakan, jalasna nazkurullah wa nahmadu, kami duduk di sini ialah kami berzikir pada Allah dan kami memuji Allah di atas ma'alama hadana lidini, di atas hidayat yang telah ditunjukkan kami kepada agamanya. Jadi mereka memuji Allah atas nikmat hidayat, nikmat iman. Wa manna alaina bika, dan di mana kami juga membicarakan nikmat yang Allah Ta'ala telah beri kepada kami dengan diutuskan akan dikau ya Rasulullah. Jadi sahabat-sahabat mereka memang mengenal sungguh akan nikmatnya Rasulullah itu diutus kepada mereka. Mereka tu ialah sahabat. Sahabat tu kita lah juga sama-sama. Kita juga semuanya adalah umat Nabi SAW. Jadi mereka itu berzikir dan juga memuji Allah di atas nikmat iman dan di atas nikmatnya utusan Rasulullah SAW. Maka Nabi SAW bertanya, Allahu, adakah ini saja demi Allah? Ini saja? Mereka kata, wallahi, ini saja. Maknanya tak adalah tujuan lain kita berkumpul di sini, melainkan hendak untuk kita nak bersyukur pada Allah atas nikmat iman dan nikmatnya utusan Nabi kepada kita. Maka Nabi SAW pun memberitahu kepada mereka, bukanlah aku minta kamu bersumpah tu kerana aku tak percaya. Tetapi sebentar tadi datang Jibril beritahu pada aku bahawa innallaha azza wa jal yubahi bikum bil malaik, yubahi bikumul malaika. Sesungguhnya Allah Ta'ala bermegah-megah di hadapan para malaikatnya dengan sekumpulan daripada sahabat-sahabat yang berada dalam masjid.
Maka dengan sebab itulah aku datang ke sini. Nah, aku tahu apakah yang dibawa oleh sahabat-sahabat aku ini. Jadi di sini para jemaah sekalian, hadis ini adalah hadis yang baik, yang sahih, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Nasa'i, dan juga daripada Imam Muslim. Subhanallah. Jadi daripada hadis ini juga, alim-alim ulama nak memberitahu pada kita, para sahabat merupakan orang yang golongannya pertama, yang telah mengadakan majlis-majlis untuk memperingati nikmat Allah di atas mereka daripada iman dan daripada utusan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Inilah dia juga sama apa yang diadakan oleh ulama-ulama kita pada hari ini, mengadakan majlis memuji Allah atas nikmat iman dan memuji Allah di atas utusan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita namakan Maulidin Nabi. Apa yang ada dalam Maulidin Nabi, tuan-tuan? Dalam Maulidin Nabi SAW yang kita adakan, ialah kita menyebut nama Allah, kita baca ayat Quran, kita berzikir pada Allah Subhanallah, dan kita juga memuji kepada Rasulullah SAW, iaitu memuji Nabi kerana Allah Ta'ala telah jadikan dia sebagai utusan untuk membawa hidayat kepada kita. Andai kata kalau tanpalah kehadiran Nabi ke alam dunia ini, mungkin hari ini pun kita belum lagi beriman. Na'udzubillah, mungkin kita sekarang masih menyembah patung atau batu-batu berhala. Jadi nikmat besar dengan kita katakan kerasulannya Nabi kita Rasulullah SAW. Maka itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Ayat Al-Quran telah menjelaskan, laqad mannallahu 'alal mu'minin. Sungguh Allah Ta'ala telah mengurniakan nikmat atas orang beriman. Kalau nikmat makan, orang kafir, haiwan binatang pun makan juga. Kalau nikmat harta, orang kafir pun ada harta juga. Tapi nikmat iman, nikmat utusan Rasul sallallahu alaihi wasallam, khas, khusus, special untuk orang beriman saja. Sebab tu Allah kata, laqad mannallahu 'alal mu'minin. Sungguh telah Allah Ta'ala kurniakan nikmat kepada orang beriman. Jadi kita bersyukurlah kepada Allah, tuan-tuan ya. Jadi sebab itulah di sini kita mengadakan majlis Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukanlah satu perkara bid'ah yang dimaksudkan oleh setengah-setengah orang. Bahkan perkara itu telah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana para sahabat-sahabat mereka berkumpul untuk mengingati akan kurnian Allah daripada iman dan Islam dan daripada kerasulan dan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau begitu, Nabi sendiri pun tidak menghalang. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam diberitahu oleh Allah Ta'ala berbangga di hadapan para malaikat dengan kumpulan tersebut. Maka begitulah dia para jemaah sekalian ya. Kita mengadakan majlis Maulid Nabi SAW untuk melahirkan rasa terima kasih kita kepada Allah. Untuk melahirkan rasa syukur kita dengan kenikmatan iman dan Islam dan kenikmatan utusan baginda Nabi kita Rasulullah SAW. Maka inilah dia, tuan-tuan dan puan-puan, dua nikmat yang tak boleh dipisahkan. Maknanya dua nikmat ini dia seganding dan berjalan bersama. Nikmat iman dan nikmatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang itu orang beriman tapi tidak dapat petunjuk daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak mengikut syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ke neraka tempat dia. Begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan ya. Sebab itulah di sini kita ni terhutang budi kepada baginda Nabi kita Rasulullah SAW. Dengan sebab itulah juga iman itu tidak akan sah melainkan dia ucapkan dua kalimah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata ada orang yang nak memulai agama Islam, dia hanya mengatakan la ilaha illallah, belum lagi dia itu Islam. Sehinggalah dia mengatakan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, begitulah nikmatnya Allah Ta'ala kurniakan kepada kita daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula daripada kelebihan dan keagungan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang ke-10, kaunuhu sallallahu alaihi wasallam khiratul khalqi was sayyida waladi Adam alaihi salam. Adalah baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik makhluk Allah dan penghulu sekalian anak cucunya Adam AS. Masya Allah, ini khas untuk Nabi kita SAW. Sebaik-baik makhluk Allah dan adalah penghulu, pemimpin, ketua sekalian anak cucunya Nabi Adam AS, iaitu manusia, seluruh manusia.
Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Allah Subhanahu Wa Taala telah muliakan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lebih daripada sekalian makhluk yang lain. Allah Subhanahu Wa Taala telah angkatkan darjatnya setinggi-tinggi darjat, dan tidak ada siapa yang tahu akan ketinggian darjat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tahu melainkan hanya Allah Taala saja. Kita mengetahui Nabi sallallahu alaihi wasallam mulia, kita mengetahui Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggi darjatnya, yang sangat hebat, sangat luar biasa. Tapi apa yang kita ucapkan tu belum lagi sampai kepada maksimumnya, yang sempurna kemuliaan, keagungan, ketinggian darjat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang hanya mengetahui sebenar-benar ketinggian darjat Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Maha Penciptanya, iaitulah dia Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Sesungguhnya Allah SWT telah muliakan baginda Nabi sebagaimana disebutkan dalam hadis pada Wasilah bin Asqa radhiyallahu an, bahawa beliau mengatakan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Innallaha astafa Kinana min waladi Ismail. Allah Taala telah pilih Kinanah, iaitu kabilah, ya, kabilah Kinanah daripada anak cucunya Nabi Ismail alaihissalam. Wastafa Quraisyan min Kinanah, dan telah memilih Quraisy daripada anak cucunya Kinanah. Kinanah ni kabilah. Daripada Kinanah tu pecah lagi beberapa kabilah-kabilah kecil, dan Quraisy antaranya, dan Allah Ta'ala telah pilih Quraisy. Pilih tu maknanya telah lebih memuliakan Quraisy daripada anak cucunya Kinanah. Wastafa min Quraisy Bani Hashim, dan telah memilih daripada kalangan Quraisy Bani Hashim pula. Jadi anak-anak cucunya Quraisy ni ramai juga kabilah-kabilah kecilnya. Maka di antara mereka ialah Bani Hashim. Maka Allah Ta'ala telah memilih dan telah memuliakan, melebihkan Bani Hashim daripada kalangan Quraisy. Wastafani min Bani Hashim, dan Allah Ta'ala telah memilih aku daripada kalangan Bani Hashim. Maknanya Bani Hashim tu dah mulia. Tapi di antara Bani Hashim tu pula Allah Ta'ala telah pilih aku sebagai yang terpilih daripada yang terpilih, daripada yang terpilih, daripada yang terpilih. Subhanallah tuan-tuan ya. Itulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the chosen one, yang terpilih. Sebab tu di sini maaf kata ada orang dia kata bila Allah Ta'ala nak melantik seorang Nabi di kota Mekah, Allah tengok siapa yang paling baik daripada orang-orang Arab ni. Kemudian Allah Ta'ala tengok, oh ini budak ni Muhammad ni bagus, maka dilantik dia, dipilih jadi Nabi dan Rasul. Itu salah cakap macam tu. Ini pilihan Allah kepada Nabi kita bukan baru waktunya dilahirkan Nabi. Bukan baru waktunya orang Quraisy, orang Bani Hashim dah ada. Tapi sudah daripada Lauh Mahfuz dah tertulis dah siapa dia yang akan menjadi Nabi yang paling mulia, yang khataman nabiyyin wa sayyidul mursalin. Itulah dia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan baru dipilih, tidak ya. Kata-kata itu adalah menyimpang jauh daripada pegangan ulama-ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi jangan kita terpengaruh dengan kata-kata tersebut ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan seperti mana yang dianggap oleh setengah orang, seperti postman saja untuk mengantar agama dah habis itu kerja Nabi. Tidak, bahkan Nabi adalah manusia terpilih dari terpilih, mulia daripada yang paling mulia, dan tidak ada yang lebih mulia lagi daripada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah pula daripada Ibnu Hibban dengan sanadnya sahih telah meriwayatkan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra." Aku adalah penghulu, pemimpin, ketua, sayyid waladi Adam, anak-anak Adam, wala fakhra, dan bukan aku nak megah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam manusia yang tawaduk, yang rendah diri. Dan Nabi SAW bukanlah manusia yang ujub, yang megah, yang sombong, yang takbur. Tidak. Habis kenapa Nabi nak bagi tahu kelebihan diri dia? Kalau tak diberi tahu, orang tak tahu. Jadi baginda nak menyampaikan kedudukan dirinya sebagaimana yang Allah Ta'ala telah tingkatkan, telah tinggikan darjatnya. Ana sayyidu waladi Adam. Aku adalah sayyid. Sayyid ni maknanya ketua, penghulu, pemimpin, anak cucu Adam. Dan wala fakhra, dan bukan nak megah-megah. Ada orang mempertikaikan, kamu ni nak panggil Nabi Sayyid, Sayyiduna. Ini semua bid'ah. Mana ada dalam hadis Nabi kata Sayyidina Muhammad. Subhanallah.
Orang-orang yang berkata demikian, mereka tak membaca hadis-hadis. Mereka tak habis baca. Maaflah ya. Sedangkan dalam hadis banyak, Nabi sendiri menyebutkan, aku sayyid, penghulu, pemimpin, ketua, waladi Adam, anak cucu Adam. Wala fakhra. Jadi daripada sekalian anak cucu Adam, daripada berjuta berbilion manusia, daripada zaman Nabi Adam AS sampai hari kiamat, tak ada siapa yang lebih tinggi darjatnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gambarkan tuan-tuan, hari ini kita nak menyambut kemerdekaan, kita buatkan kebesar-besaran. Hari ini kita nak menyambut hari jadinya kita punya ketua negara, kita buat besar-besaran. Hari ini kita nak menyambut hari jadinya ibu ayah kita buat besar-besaran. Tapi bila kita nak menyambut kemuliaan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, orang kata ini bid'ah. Ini tak betul. Nabi tak buat. La ilaha illallah. Tidakkah kita sedar bahawa Nabi lah orang yang paling mulia? Lebih mulia daripada ibu ayah, lebih mulia daripada ketua negara, lebih mulia daripada sekalian makhluk. Itulah dia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Maka Nabi bersabda, fa ana sayyidu waladi Adam wala fakhra wa awwalu man tanshaqqu anhul ard. Dan aku adalah orang yang pertama sekali dibukakan perkuburan aku. Maknanya besok yaumul qiyamah, apabila Allah nak bukakan kubur-kubur yang sekalian makhluk, manusia yang pertama sekali kubur yang dibongkar, yang dibukakan ialah kubur baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu syafi'in, dan akulah orang yang pertama yang memberi syafaat. Wa awwalu musyaffa', dan akulah orang yang pertama sekali yang diberikan kebenaran untuk memberi syafaat. Subhanallah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan ketua anak cucu Adam. Dan keduanya, Nabi adalah orang yang pertama yang dibukakan kuburnya. Dan ketiga, Nabi adalah orang yang pertama yang memberi syafaat dan yang pertama diterima syafaatnya. Subhanallah. Nanti akan sampai hadisnya, kita akan ceritakan tentang syafaat pula ya. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Ini merupakan khas, istimewa, khusus untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Semua para nabi-nabi yang dahulu tidak mendapatkannya. Gambarkan tuan-tuan, bagaimana mulianya baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah digelarkan Sayyidul Awwalin wal Akhirin, penghulu, pemimpin, ketua sekalian yang awalin yang dahulu dan sekalian yang akhirin yang kemudian. Semua makhluk, daripada jin, daripada manusia, daripada haiwan, dari sekalian makhluk, Nabilah penghulunya, Nabilah pemimpinnya, Nabilah ketuanya. Bukan kata kepada manusia saja, bahkan makhluk seluruhnya. Wal akhirin, dan sampai ke hari kiamat, tak ada siapa lagi yang lebih besar, lebih mulia, lebih tinggi, lebih agung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan banyak sekali hadis-hadis akan kita sebutkan lagi pada bab yang khusus nanti. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu telah meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ana sayyidu waladi Adam yaumul qiyamah. Aku adalah penghulu anak cucu Adam pada yaumul qiyamah. Wala fakhra. Bukanlah aku nak bermegah-megah, tidak. Dan hadis ini hadis sahih riwayat Imam Ahmad, Imam Tirmizi dan juga Ibnu Hibban dan Ibnu Majah dan Ibnu Khuzaimah. Dan begitu juga Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an telah memberitakan kepada kita pada satu pagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas sembahyang fardu subuh ya, kemudian duduklah bersama sahabat-sahabat, dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menceritakanlah tentang hari kebangkitan yaumul qiyamah, di mana apabila manusia telah pun dibangkitkan dan mereka semua dalam keadaan gelisah, sangat risau. Kenapa? Harinya sangat panas, matahari atas kepala, dan mereka pun pergilah mencari nabi-nabi untuk meminta syafaat. Mereka pergilah kepada Nabi Adam AS minta syafaat. Nabi Adam kata, nafsi, nafsi, aku pun tak tahu diri aku bagaimana.
Pergilah kamu kepada Nabi Nuh alaihissalam. Pergi pada Nabi Nuh alaihissalam pun kata, nafsi, nafsi. Aku pun tak tahu diri aku bagaimana. Pergilah kamu kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam pun kata, nafsi, nafsi. Aku pun tak tahu bagaimana diriku. Pergilah kamu kepada Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam pun kata, nafsi, nafsi. Aku pun tak tahu bagaimana diriku. Pergilah kepada Nabi Isa alaihissalam. Hatta ya'tu Isa alaihissalam, sehinggalah mereka semua sampai pada Nabi Isa alaihissalam. Kemudian Nabi Isa alaihissalam pun berkata, laisa zakum indi, bukan itu yang ada di sisiku, iaitu memberi syafaat, tidak ada pada sisiku. Walakin intaliqu ila sayyidi waladi Adam, pergilah kamu semua kepada ketua anak cucu Adam. Fa innahu awwalu man tashaqqu anhul ard, kerana dialah orang yang pertama sekali dibukakan kuburnya di yaumul qiyamah. Intaliqu ila Muhammadin, pergilah kamu semua kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayashfa'u lakum ila rabbikum, dan dia akan memberikan syafaat kepada kamu di sisi Tuhannya. Subhanallah. Nabi Isa AS berbicara demikian kepada umat manusia sewaktu umat manusia datang kepadanya untuk meminta syafaat. Maka begitulah mereka pun datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun mengatakan, ha analaha, ha analaha. Akulah yang memang tempatnya memberi syafaat. Akulah memang tempatnya untuk memberi syafaat. Subhanallah. Kenapa? Kerana tidak ada siapa pun para nabi-nabi dan rasul-rasul yang dibenarkan memberi syafaat sebelum Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat. Begitulah Nabi mengatakan, ay rabbi khalaqtani sayyida waladi Adam wala fakhra. Ya Tuhanku, engkau telah jadikan aku ketua anak cucu Adam, bukan aku nak megah. Engkau telah jadikan aku orang yang pertama dibukakan perkuburan aku yaumul qiyamah, bukan aku nak megah. Maka dengan itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud kepada Allah Taala dengan puji-pujian yang tak pernah tergambar keindahannya terhadap Allah, apa dengan apa yang Allah Taala telah ilhamkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian Allah Taala pun berkata pada Nabi kita, irfa rasak, sal tu'tah, ishfa tu syafa. Angkatlah kepala engkau ya Muhammad, mintalah akan diberikan pada engkau, syafaatkanlah akan diberi syafaat pada orang yang kau syafaatkan. Subhanallah tuan-tuan. Itulah dia Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Itulah penghulu kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Maka semua nabi-nabi dan semua rasul-rasul daripada Nabi Adam alaihissalam sampailah kepada sebelum Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, semua mereka itu akan berdiri di bawah panji-panji Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang akan ada panji di pada mahsyar yaumul qiyamah hanyalah panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Dan semua para nabi-nabi dan rasul semua dan zuriat-zuriat mereka semua berdiri di bawah panji Nabi. Apa tu panji? Iaitu bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu bukanlah nak Nabi megahkan, itu pun Nabi telah sebutkan, dan bukan untuk nak bermegah. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, besarnya keagungannya darjat Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bersyukurlah kepada Allah. Allah Ta'ala telah beri kita kemuliaan, bukan kerana kita orang yang baik, bukan kerana kita kuat ibadat, bukan kerana kita orang yang banyak bertahajud, tapi Allah beri kita kemuliaan. Kenapa? Kerana telah menjadikan kita daripada umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Dan yang ke-11 daripada keagungan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ta'atuhu wa mubaya'atuhu sallallahu alaihi wasallam, ya ta'at Allah Subhanahu wa taala wa mubaya'atuhu. Artinya, ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mubaya'ah, iaitu mengambil baiat ataupun mengambil janji sumpah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia adalah merupakan ketaatan kepada Allah dan sebagai mengambil janji sumpah kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah taala. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita taat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya kita sudah mentaati Allah taala. Apabila kita mengambil baiat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksud mengambil baiat, mengambil janji sumpah taat setia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Ini berarti kita sudah mengambil janji sumpah tak setia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita mengikut mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia merupakan perjanjian untuk mewajibkan untuk mendapatkan kasih sayang Allah Taala. Semua perkara ini telah disebutkan oleh Allah Taala. Bagaimana dalam firman Allah Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, "May yuti'ir rasul faqad ata'a Allah." Siapa yang taat kepada Rasul, sungguh dia telah taat kepada Allah Taala. Jadi tak payah nak fikir-fikir lagi. Tak payah kita nak cari-cari macam mana taat pada Allah. Taat kamu pada Rasul, maka itulah kamu taat kepada Allah SWT. Nah, maka alim-alim ulama mengatakan dalam membicarakan tentang hukum grammar bahasa Arab, may yuti'ir rasul. Yuti' itu mana present tense, mana sekarang. Siapa yang sekarang taat kepada Allah, faqad ata Allah. Ata Allah itu maknanya past tense, pasti dia sudah taat pada Allah. Mana confirm. Kalau kamu taat pada Rasul sekarang dan sampai bila-bila, confirm kamu sudah taat kepada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, Allah Ta'ala ni kita wajib beribadat, wajib taat. Tetapi macam mana kita nak taat pada Allah? Kita wajib sayang pada Allah. Tapi bagaimana kita nak sayang pada Allah? Kita minta kepada Allah dalam salat kita, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Tapi bagaimana kita dapatkan jalan yang lurus? Jalannya ialah masuk ke dalam pintunya. Mana pintunya? Pintunya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala telah berfirman, iaitu kita minta pada Allah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Allah Taala beritahu pada Nabi kita, wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Sungguh engkau lah ya Muhammad, latahdi memberi petunjuk ila siratim mustaqim, ke jalan yang lurus. Subhanallah. Jadi kalau ada orang hari ini nak direct kepada Allah, tak mau melalui Rasul, ini semua bid'ah. Kita lebih-lebihkan Rasul, tak mau. Kita nak sama dengan Allah Ta'ala saja, dia takkan jumpa jalannya. Kenapa? Dia tak melalui pintu. Tak masuk pintu, nak masuk rumah macam mana? Nampak tuan-tuan? Jadi sebab itulah di sini umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita sayang, kasih, cinta, rindu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kerana dialah yang akan memimpin kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallu ala nabi. Mari kita salat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Abu Hurairah radhiyallahu an telah mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man ata'ani faqad ata Allah." Siapa yang taat aku, sungguh dia telah taat kepada Allah. Wa man asani faqad asallah. Siapa derhaka padaku, dia telah derhaka pada Allah. Bagaimana kita derhaka pada Rasul? Kita derhaka tidak ikut perintahnya. Kita derhaka dengan merendahkannya, dengan kita menghinakannya, dengan kita menjijikkannya. Astaghfirullah. Kenapa Ustaz? Adakah mereka boleh kata Nabi itu tak ada apa-apa? Nabi itu hanya sebagai postman saja. Apalah kamu ni nak besar-besarkan Nabi? Allah Ta'ala yang besarkan Nabi. Kemudian kita pula kata Nabi itu tak ada apa-apa. Nah, manusia biasa saja. Bukan ada apa kelebihan pun. Allah. Inilah setengah manusia yang Allah Ta'ala telah butakan mata hatinya. Maka waspadalah para jemaah sekalian daripada fahaman-fahaman yang seperti itu. Apalagi yang mengatakan, yang menyakitkan hati Nabi SAW dengan mengatakan ibu ayah Nabi itu kafir. Ibu ayah Nabi itu masuk neraka. Astaghfirullahalazim. Andai kata, kalaulah benar, maka perkataan itu sudah pasti menyakitkan hati orang yang mendengarnya. Cuba anda sekalian, kalau seseorang kata, mak bapak kau ni kafir, mak bapak kau masuk neraka, macam mana perasaan hati kita? Rasa sangat sakit hati. Begitulah dia, Rasulullah pasti sekali. Nah, siapa lagi yang menyakitkan hati Nabi akan masuk ke syurga? Allah Ta'ala tak benarkan mereka masuk ke syurga. Walladzina yu'zuna al-rasul. Orang yang menyakiti Rasul, menyakiti Allah dan menyakiti Rasul, maka mereka lah orang yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Na'udzubillah min zalik. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, jadi siapa yang menderhaka pada Nabi SAW, menyakiti Nabi SAW,
maka mereka telah derhaka kepada Allah Ta'ala. Allah, Allah, Allah. Jadi sebab itulah sini tuan-tuan ya, waspadalah lidah kita ni kadang-kadang bercakap tentang Rasul. Kalau tak tahu, kita jangan cakap apa-apa. Wallahu alam. Tapi kalau kita tahu kelebihan bagi Nabi SAW, kita sebutkan tak apa. Begitu juga Allah Ta'ala telah namakan orang-orang yang berbaiat, mengangkat sumpah setia pada Nabi SAW. Mereka sebenarnya mengangkat sumpah kepada Allah. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'un Allah. Mereka yang telah mengangkat sumpah kepada engkau ya Muhammad, sesungguhnya mereka telah mengangkat sumpah kepada Allah. Maknanya sudah sampailah. Mereka mengangkat sumpah perjanjian setia pada Nabi, itulah juga perjanjian setia yang telah sampai kepada Allah Ta'ala. Subhanallah Ta'ala ya. Itulah Nabi kita Rasulullah SAW yang telah Allah Ta'ala muliakan. Dan Allah Ta'ala telah menamakan, kalau kamu nak dapatkan cinta pada Allah Ta'ala, maka kamu ikut Nabi SAW. Qul in kuntum tuhibbun Allah. Katakanlah ya Muhammad, in kuntum tuhibbun Allah. Andai kata kalau kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutlah aku, ikut Nabi SAW. Jadi, tanda cinta kita pada Allah, ikut Nabi SAW. Kita ikut sesuatu yang menggembirakan Nabi SAW. Kita ucapkan perkataan yang menyenangkan Nabi SAW. Ikutlah Nabi SAW. Apa akan jadi? Yuhbibkumullah. Pasti Allah akan cinta pada kamu. Dan bila Allah Ta'ala cinta pada kamu, wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ampunkan dosa-dosa kamu. Wallahu ghafur rahim. Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Allah merahmati kamu. Masya Allah, 3 perkara yang Allah berikan kepada seseorang yang ikut Nabi SAW. Pertama, dia akan diampunkan dosanya. Dia akan dikasihi oleh Allah Ta'ala. Dan diampunkan dosanya. Dan dia akan dirahmati oleh Allah Ta'ala. 3 perkara ini akan Allah anugerahkan kepada orang yang ikut Nabi SAW. Ikut Nabi SAW yang zahir daripada syariatnya, yang batin daripada sekalian akhlak peribadi yang mulia. Itulah kita ikut Nabi SAW. Seberapa yang terdapat. Jadi kalau kita dapat buat sunat yang sedikit, tak apa buatlah, daripada langsung tak buat. Daripada sunnah Nabi, apa yang mampu kita buat. Jadi ikan pasti. Garanti. Ini bukan kata-kata tak. Ini garanti. Fattabi'uni, kamu ikut aku, fa yuhibbukumullah, nasihat Allah akan kasih pada kamu. Jadi orang yang ikut Nabi merupakan kekasih-kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kami dapat mengikuti sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kurniakanlah kami mendapat kasih sayang-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau telah memberitahu pada kami banyak kelebihan dan keagungan Nabi yang Kau kasihi. Jadikanlah kami daripada umat yang benar-benar bersyukur atas nikmat ini ya Allah. Ya Allah, kami tahu Kau telah kurniakan kami Nabi yang sangat mulia lagi agung. Tapi maafkanlah kami kerana kami tidak memberikan kebesaran, keutamaan kepada baginda yang mulia seperti mana yang selayaknya. Maafkanlah kami ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami pada umat yang senantiasa memuliakan dan mengagungkan Nabi yang Kau kasihi ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah kami, ampunkanlah ibu ayah kami, datuk nenek kami dan sekalian kaum muslim muslimat. Ya Allah, terimalah pengajian kami pada malam ini. Tanamkanlah kasih sayang dalam hati kami terhadap kekasih Engkau, kekasih yang mulia, kekasih kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami rindu pada Nabi kami ya Allah. Izinkanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami walau sekelip mata dalam hidup ini ya Allah. Sampaikanlah salam rindu kami pada Nabi kami ya Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, semua kami mempunyai bermacam-macam penyakit. Sembuhkanlah penyakit-penyakit kami. Semua kami mempunyai berbagai-bagai hajat. Kabulkanlah sekalian hajat kami. Ya Allah, dengan berkat Nabi Rasulullah SAW, angkatkanlah penyakit COVID-19 pada negara kami dan semua negara-negara jiran dan yang lain-lain, ya Allah. Berikanlah kami kesabaran dalam menghadapi ujian-Mu, dan jadikanlah kami hamba yang bersyukur dengan nikmat-Mu, dan sabar dengan ujian-Mu, dan ridha dengan takdir-Mu, ya Rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Begitulah untuk kuliah kita pada malam ini. Minta maaf banyak-banyak kalau ada apa-apa kekurangan dari pihak saya. Mana yang baik dan betul, yang benar semua datang daripada Allah. Yang salah silap itu semua daripada kelemahan saya, kebodohan saya dan kebebalan saya. Maaf banyak. Baiklah para jemaah sekalian, mari sama-sama kita akhirnya tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.